Rahman rahim, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekali apresiasi buat nakoda pengajar majlis, kombinasi intelektual kehakiman peneliti. seterusnya parisan pendengar perlu berhemah, tonggak negara. Guru kami pernah berpesan, bersakit-sakit dahulu, bersenang senang kemudian. Frasa ini juga lah, Terbentuknya ibu negara di Kamakura setelah berlakunya peperangan di antara dua keluarga samurai Iaitu keluarga Minamotoritomo dan Taira no Kyomori yang berlaku di Danau Malaysia juga tidak terkecuali dalam penggunaan konsep frasa ini. Apabila negara kita yang maju pada hari ini adalah datangnya daripada penubuhan rukun negara rentetan peristiwa hitam sehitam bunga kosmos. Untuk Sepatutnya nasib kita dianugerahkan pemimpin yang cukup bijak dan mampu menangani hal ini. Maka hasil daripadanya terciptalah seutas tali yang menjadi pegangan rakyat Malaysia. Tali yang mengikat kita bersama, tali yang menarik kita ke arah kejayaan. Itulah rukun negara. Atas, Atas penolongan yang sama, kami, kami bawakan, bawakan kepada, kepada semua rukun negara panduan kita tunjang asas keamanan negara. Orang kata tak kenal maka tak cinta. All itu kami akan menerangkan terlebih dahulu rukun negara secara dasarnya. Rukun yang secara konseptualnya didefinisikan sebagai tiang dasar dan sendi negara pula merujuk kepada masyarakat yang duduk di bawah naungan kerajaan tertentu. Kompresi dari sini rukun negara merupakan ideologi kebangsaan yang dirangka oleh majlis kerajaan negara berpastikan perpaduan bertunjangkan kesepakatan seperti kata ibarat telur sangka pecah sebiji pecah semua Perkadewan berfisi Hayatilah situ saminda kurnian Allah Perkemat kepertama Kepercayaan kepada Tuhan Tenjang keutuhan bangsa Hadirin, semestinya kehidupan setiap manusia perlu berpaksikan kepada Tuhan. Namun dewasa ini masih adakah di antara kita yang masih mengamalkan cara hidup berpaksikan prinsip pertama? Saban hari negara kita digemparkan dengan kelayan manusia domba. Hidupnya seolah-olah terpandu panduan dan kepercayaan kepada Esau. Kes pembunuhan manusia makin menjadi-jadi. Tak kira kanak-kanak, dewasa maupun orang tua menjadi ritual amalan manusia yang tidak mempunyai iman kepada Esa. Lihatlah, saksikanlah betapa pindik dan akal mereka. Ingat pesan bunda. Andai terputus hubungan dengan Tuhan Hidup Hidupan siapa sih kau so? Walau dunia dalam genggaman Hadirin Jangan sampai bumi kita adalah genat Dihapus ranap Seperti mana dalam kisah Nabi Yang rakyatnya terbujur lena Hilang dari kota Sejak hadirin sekalian Rukun negara kedua termaktub dalam Kesediaan kepada raja dan negara Sumpah mati rakyat jelata. Apa yang digembar-gempurkan sekarang ini cukup meruntunkan jiwa kami. Baru-baru ini, isu ketaatan kepada Sultan menjadi hangat semula. Di media sosial, terdapat beberapa individu yang disiasat oleh pihak polis kerana kenyataan mereka yang lihat merendah-rendahkan institusi peraja yang terhormat. Buktinya Dalam akhbar berita harian Pada 15 April 2024 Sebanyak 36 laporan polis Telah terima Berhubung kes mengenai Deputuan Agong Pada tahun 2024 Mana penyiasifan hantu dalam diri masyarakat Yang setianya hanya kepada Sultan Melaka? Tak setia yang meniti Bukan sekadar ikrar, Bukan sekadar janji Tetapi sebagai sumpah mati. Jelaslah di sini betapa pentingnya pegangan kesetiaan kepada raja dan negara dalam diri saudara. Cuba sejenak kita hayati apa yang telah berlaku dalam negara ini. Lalu kita kaitkan dengan intipati rukun negara ketiga. Keluhuran perlembagaan Tidakkah kita tanya bagaimana parlimen yang sepatutnya menjadi tampuk negara? menjadi asbab sumbingnya organisasi kerajaan. Dia kerana pada menjadi tanggung pimpinan yang tidak dalam Sultan ditindas Indas ketinggian raja, raja pemimpin, pemimpin dia hempas konsep digahayu tuanku semakin lemas. Di kala ini, saya bersyukur merdeka masih ada walau pada nama rukun negara terus terpahat di dada. Hadirin yang dihormati, prinsip rukun negara keempat kita teliti kedawatan undang-undang dipelihara Kunci negara sejahtera, Pramodya Anantatoir, penulis terkenal di Indonesia. Dalam nukilannya, The Wisdom of Pramodya Anantatoir menegaskan bahawa tidak sesiapa pun lebih tinggi kedudukannya daripada undang-undang. Mari kita mengambil iktibar peristiwa pertumpahan darah di dataran Tanaman Cina. Pada 4 Jun 1689, di mana perhimpunan yang sepatutnya menutut keamanan dan demokrasi rakyat Cina telah menjadi rusuhan yang membabitkan nyawa. Iti patutlah di sini apabila kedaulatan dan undang-undang dicabul serta dipijak maka hilalah keamanan lantas kejahatan permaha raja lela Hadirin, dalam menusuri perseterahi rukun negara, tak salah kalau saya cakap anak bangsa semakin leka, semakin lama, semakin alpa, kesopan yang diamal, di mama tak bersisa, kesusilaan yang dijaga, dirata seratusnya. Kita dapat menyaksikan betapa generasi muda yang nilai huluknya semakin menipis, pelakon bebas semakin mencanak kadarnya, aktiviti berfoya dan bersukaria menjadi kebiasaan dan akhirnya berlakulah pezinaan yang hina sehinanya. Tambah lagi, budaya barat meluru masuk seolah-olah membunuh jiwa dengan racun hedonism, sekralism dan liberalism. Masyarakat diburu dari segenap arah melalui pemikirannya, pakaiannya, pergaulan, hiburan dan gaya hidup yang melemaskan jiwa raganya. Sayu rasanya, sedih, ini kembali. Oleh itu saudara, selagi boleh pegang, peganglah rukunnya. Selagi boleh genggam, genggamlah seratnya. Anak muda, jagalah sebanyak. Kami puas negara. Hadirin dan hormati. Konklusinya, lima prinsip rukun negara ini kita pahat dalam hati. Kita sanjung dalam diri. Sama-sama kita pentasi. Berjuangkan solidariti, berkualiti dan beridentiti. Kita ingat bisik ini hingga titik akhir nafas kita di bumi. Akhir kalam, cuba kita bayar dan perikis dalamnya. Apa yang akan terjadi sekiranya lima rukun negara ini tidak wujud? Apakah kita masih berhibur, berkelak tawa, bersendah seakan keluarga bahagia pada hari ini? Tepuk dada, tanya selera. Pidato kali ini kami akhiri dengan kiriman berkasih Rukun negara panduan kita tunjuk asas keamanan negara Sekian, terima kasih Terima kasih diucapkan